boleh guna HF tapi juga supaya HF. Contohnya hari ini saya daripada Universiti Kebangsaan. Antara lain ialah tugas saya untuk melatih pelajar yang inovatif dan kreatif. Kita menekankan STEM, Science, Teknologi dan Mathematics. Dan dalam teknologi, antara lain topik teknologi ini, kita memperkenalkan satellite communication, penggunaan electronics, nak control UAV misalnya. Tetapi dengan lesen kelas B, saya tak boleh buat eksperimen ni, saya tak boleh nak buat demo. Kelas A saja yang boleh guna 1200 MHz atau 2400 MHz, 2.4 GHz. Jadi kalau dipermudahkan untuk kita pemegang lesen kelas B naik taraf kelas A, saya rasa peluang untuk melatih generasi baru yang lebih inovatif, kreatif dan minat kepada teknologi, sains dan teknologi akan meningkat. Terima kasih. Semua yang contentious sahaja yang perlu dibincangkan. Dan ada perkara lain juga yang kita perlu perhalusi lagi lah selepasnya secara lebih mendalam. Kita nak tahu juga apa implikasi dia yang lain-lain. Mungkin dari segi itu kita akan adakan working group dan sebagainya, yang mana yang dapat membantu, yang mana dapat hadirlah kita akan kita akan buat dari segi working group level untuk discuss lagi untuk isi. Ada yang cerita pasal pentingnya 7 MHz ini digunakan untuk semasa situasi